laporan audit 2022 yang mendedahkan kerugian wang negara sebanyak 681.71 juta ringgit dan, dan kawal selia senjata api jabatan dan agensi di bawah kementerian dalam negeri mencatat kerugian sebanyak 6.34 juta ringgit agak-agak siapa menteri KDN waktu perikatan nasional dulu siapa orang kesayangan Muhyiddin waktu tu Okey, sebab itulah aku cakap dengan orang semua kita perlu bersyukur lah duduk di zaman duduk di era Datuk Seri Anwar Ibrahim menjadi Perdana Menteri. Kalau kita terus bagi negara ni kepada puak-puak Perikatan Nasional atau pembazir nasional ni, berapa banyak lagi wang negara yang akan dijahannamkan, yang akan dirugi, yang akan hilang sap tanpa bayang macam ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kan kita bersama lagi. Okey, hari ni aku nak berkongsi dengan hampa semua. 700 juta ringgit yang lesap hilang di atas muka bumi Malaysia ni untuk tahun 2022 dikeluarkan oleh Jabatan Audit Negara. Kalau hampa ingat, sidang parlimen yang lepas apabila kerajaan bawa usul untuk membahas untuk Jabatan Audit Negara yang soal pelaksanaan sepanjang tempoh Perikatan Nasional sampai bulan 11 dan disambung oleh kerajaan perpaduan hanya satu bulan untuk bulan 12 sebelum masuknya 2023. So aku akan bawa dengan hampa bersama-sama dia menceritakan satu persatu soal 704 juta ringgit yang hilang. Lesak. Di mana kan? Dan kita boleh tengok untuk 2023 ni tahun depan akan keluar tau. Tahun depan akan keluar perbelanjaan Jabatan Audit Negara akan keluarkan berapa banyak duit yang hilang, berapa banyak duit yang lesak, berapa rasuah ke apa ke semua kita tunggu tahun depan. Sekarang ni aku nak menceritakan untuk 2022. Jom sama-sama kita dengar apa yang diperkatakan oleh sahabat ni. Last kali kita aku akan bagi hujah aku. Jom sama-sama. Okey, baik. Hari ini aku nak sambung cerita tentang laporan audit 2022 yang mendedahkan kerugian wang negara sebanyak 681.71 juta ringgit yang telah menggemparkan oh. kita semua. Ha, Okey, kalau kau orang nak tahu sebenarnya kan, pengurusan program penanaman padi sahaja, okay, negara dah rugi 660.14 juta. Ah, ha, siapa menteri waktu ni? Siapa menteri agak agak waktu ni? Ha, kau pergi Google sini, okay. Selain daripada itu, Pengurusan pembangunan hartanah Lembaga Pembangunan Langkawi ataupun Lada mencatat kerugian sebanyak 14.33 juta ringgit. Oh, manakala Pengurusan dan Kawal Selia Senjata Api Jabatan dan Agensi di bawah Kementerian Dalam Negeri mencatat kerugian sebanyak 6.34 juta ringgit. Agak-agak uh, siapa Menteri KDN Waktu Perikatan Nasional dulu Siapa orang kesayangan Muhyiddin Waktu tu Ah, uh, Kau fikir sedikit lah Ada lagi tak? Ada Pengurusan program Pemuliharaan kawasan Perlindungan Mering Pun rugi juga 0.49 juta Lesap tanpa bayang Lesap uh. hilang macam tu je Program galakan pelaburan Bagi sektor perkilangan Pun rugi juga Sebanyak 0.29 juta ringgit uh, Pengurusan program Bandar Selamat Pun tak selamat rupanya Rugi juga sebanyak 0.12 juta. Aha, tak cukup dengan tu. Tak cukup. Ada lagi tak? Ada. Maaf, aku cerita lagi. Pembazir nasional terus membazirkan wang rakyat sejumlah 21.34 juta yang melibatkan pertama pengurusan pekerja asing melalui, melalui sistem pengurusan pekerja asing bersepadu EPPEX dan Foreign Workers Centralized Management System turut dibazirkan sampai berapa? 19.39 juta ringgit Kalau ikut laporan daripada berita harian Sistem ni dah ada tapi tak guna Seoptimal mungkin 11 daripada 14 modul sistem tak digunakan Bayangkan berapa banyak kita rugi kat situ Yang hmm? kedua pengurusan program Pemuliharaan Kawasan Perlindungan Merin Catat pembaziran juga 1.04 juta, juta. juta Apa bener lah agak-agak yang, yang diorang fikir dulu kan Pengurusan program Memperkasakan kapasiti kebolehan Dan daya saing industri pembinaan pun catat pembaziran juga 0.992 juta ringgit Malaysia sebesar lebih membazir kau bayangkan ha Pembay pembayaran tidak teratur yang mencatatkan kerugian sebanyak 1.52 juta melibatkan yang pertama apa dia pengurusan program podium sukan elit rugi 1.4 juta menteri yang oh. kalah dengan PMX dulu ingat menteri mana yang kalah dengan PMX kat Tamul kena jawab benda ni Pengurusan program Eja. memperkasakan kapasiti dan kebolehan serta daya saing industri pembinaan pun rugi 0.05 juta ringgit Malaysia ya, okay. duit. Jadi aku baca satu-satu angka-angka ni, aku cerita dekat korang ni Korang boleh fikir sendiri lah, korang boleh agak, korang boleh bayang siapa Siapa yang pegang agensi ataupun jabatan-jabatan yang aku sebut ni Jabatan-jabatan yang rugi semua ni, siapa yang pegang dulu Okay, sebab itulah aku cakap dengan orang semua, kita perlu bersyukurlah duduk di zaman duduk di era Datuk Seri Anwar Ibrahim menjadi Perdana Menteri. Kalau kita terus bagi negara ni kepada puak-puak Perikatan Nasional atau pembazir nasional oh, ni, berapa banyak itu. lagi wang negara yang akan dijahannamkan, yang akan dirugi, yang akan hilang resap tanpa bayang macam ni. Okey? Sebab tu kita perlu bersatu, okey, kita perlu sekat puak-puak apa puak-puak pas bersatu ni daripada ambil alih kerajaan hari ni, daripada merompak ataupun menjatuhkan kerajaan hari ni, okey? Terus bersama dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim dan kerajaan pemaduan. Salam puak-puak. Cuba hang tengok geng. Kan? Itu di bawah Ismail Sabri tau. Itu di bawah pemerintahan Ismail Sabri. Ismail Sabri sebagai Perdana Menteri. Tapi yang kontrol Mohid, yang kontrol Ismail Sabri adalah siapa dia? Muhyiddin Yassin. Sebab tu kita ya, kita ada dengar ucapan daripada siapa? Daripada Mukriz Mahathir. Dia kata syarat-syarat untuk Ismail Sabri menjadi Perdana Menteri Peruntukan Perdana Menteri perlu dibahagikan kepada dua Separuhnya kepada Muhyiddin Yassin Dan separuhnya untuk Ismail Al Sabri Sebab tu kalau hampa perasaan lah, Setiap Perdana Menteri Ismail Al Sabri Dia pergi mana-mana Dia tak bagi duit sangat Dia tak bagi sangat peruntukan untuk Setiap pelancaran apa-apa Berbeza dengan Anwar Ibrahim sekarang ni Dia pergi mana pun ada orang minta, dia bagi. Ada orang minta, dia bagi. Ada ada orang mengadu masalah-masalah, dia bagi sampai 5-6 juta, sampai 10 juta. Dia pilih rasmi apa-apa pun, semua dia bagi. Sebab apa? Zaman Ismail dia, macam dia, dia, dia tak berlaku. Kalau bagi pun hanya sikit dia. Kan? Berbeza dengan apa yang dibuat oleh kerajaan hari ini. Sebab kebocoran. Sebab berlaku kebocoran. Kalau tak berlaku kebocoran daripada zaman Perikatan Nasional, Oh, kita duit kita, hutang kita takkan naik sampai trilion. Disebabkan berlaku kebocoran, sebab tu hutang tiba-tiba mencanak. Setiap minggu buat hutang. Kira lah tengok. Sebab tu dalam masa 33 bulan, hutang negara daripada 800 bilion lebih naik kepada 1.5 trilion. Kalau cuba cuba hampa kira balik kan. Kalau berlaku audit balik daripada 2020, daripada Pakatan Harapan jatuh sehinggalah 2022, dalam masa tiga tahun, 2020, bulan Februari, Februari 2020, sampai Februari 2022. Dia dah jadi satu tahun. Lepas tu, 2022 sampai 2023, uh, Februari sampai, okay, macam Februari 2020 sampai Februari 2021. Lepas tu Februari 2021 sampai 2022. 2022 sampai 2023. 2020, 2021, 2022. Cuba hampa kira tengok. Kan kalau buat audit semua ni kita tak tahu lah, berapa puluh tri, berapa puluh bilion yang dah bocor. Dan hampa boleh tengok pilihan raya Perikatan Nasional betapa mewahnya, betapa huu gila-gilanya tabung duit. Pas tak pernah mewah lah babe. Sebab tu dia pernah jadi dia pernah jadi sangat kerajaan. Untuk satu tahun, ahli parlimen kerajaan boleh dapat peruntukan empat juta. Empat juta. Tiga tahun, dia pernah jadi kerajaan. Tiga tahun, dia pernah jadi kerajaan. Bayangkan. Empat juta, tambah empat juta, tambah empat juta. Dah dua belas juta ringgit yang dia pun dapat bermewah-mewahan. Sebab tu dia perlu meroyan soal peruntukan. Zaman hampa, dua ribu dua puluh waktu bermulanya melompat-melompat di offer dituduh di mahkamah berjuta-juta dan apabila dibagi sokongan kepada Muhyiddin Yassin kes mahkamah ditutup ditarik balik kira lah tengok berapa yang dia ahli parlimen yang melompat daripada Pakatan Harapan pi menyokong Perikatan Nasional berapa juta dia offer jawatan ahli parlimen Pakatan Harapan buat laporan polis dengan sebab offer tu sebab di yang macam ditawarkan jutaan ringgit dan juga ditawarkan kedudukan. Sebab tu waktu zaman Perikatan Nasional terwujudnya duta khas itu, duta ini, duta sana. Padahal apa fungsi menteri luar? Menteri luar tu fungsi dia untuk urus antara Malaysia dengan negara-negara luar. Tapi dia, dia sengaja dia lantik duta-duta ni untuk nak letak kedudukan-kedudukan. Orang yang melompat yang memberi sokongan kepada dia. Inilah penakutnya waktu tu beberapa bulan yang lepas bila kerajaan bawa usul untuk nak untuk nak membincangkan jabatan audit negara hak yang keluarkan beberapa kebocoran-kebocoran ahli parlimen pembangkang lagi keluar daripada sidang parlimen lagi keluar daripada dewan parlimen sebab tak mau membahaskan soal apa yang dikeluarkan oleh jabatan audit negara cuba hangpa tengoklah betapa takutnya puak-puak ni puak takut apa takut kantoi ya projek kalau ikutkan 1 bilion je. Tahu-tahu dah jadi 1.5 bilion. Projek vaksin ke apa ke apa semua hanya berapa bilion je. Tahu-tahu piklim 3 bilion. Kan? Sebab tu kita boleh tengok pilihan raya itu betapa mewahnya, betapa gahnya puak-puak ni. Sebab dapat duit yang banyak. Sebab tu dia nak jadi ahli parlimen. Sebab tu dia nak jadi ahli parlimen kerajaan. Sebab tu dia nak jadi kerajaan. Segala komision, komision, rasuah, salah guna kuasa, projek direct nego, oh tak ada babe. Tak ada projek yang ikut tender, tak ada projek yang ikut saluran dia Semua bagi kat anak menantu, cuba apa tengok macam mana anak Hamzah Zainuddin boleh pegang minyak masak. Tahu-tahu kantoi 60 ton, 60 ribu kilo ada di gudang anak dia. Menantu Muhyiddin, kenapa tak balik-balik sampai sekarang? Tinggalkan dah ada surat merah daripada Interpol untuk nak tangkap anak menantu Muhyiddin tu. Kan, kerajaan negara mana-mana pun kalau jumpa menantu Muhyiddin boleh tangkap dan boleh buat balik Malaysia. Itulah yang dikeluarkan oleh SPRM. Peguam dia pun turut lari juga. Sebab tu katanya Muhyiddin dapat pasport apa semua. Dia mungkin nak besar nak pergi jumpa menantu dia. Tu dia pun. Kan? Kenapa? Kenapa menantu dia kena lari? Kalau dia bersih, Muhyiddin Yassin tu bersih. Kenapa tak suruh menantu dia balik? Kalau menantu dia tu tak buat salah berkaitan warga asing, pendatang asing, pengurusan untuk pendatang asing. Kenapa takut sangat? Ni mesti ada buat salah sebab tu hal lari. Kan? Seperti mana anak Muhyiddin, menantu Muhyiddin Yassin seperti itulah yang di yang dibuat oleh Jolo. Jolo yang sakau duit 1MDB itulah sama. Disebabkan sakau duit terlalu banyak, lalah tak dia macam tak berani sebab dia tahu apa yang dia buat tu salah. Jadi inilah sedikit perkongsian ku. Janganlah jadi terlalu tak sup, berasa bersih, bersih dan suci lah sangat. Hakikatnya kerajaan hari ini bersih dan stabil. Ada 151, 152 sokongan, babe, terhadap Anwar Ibrahim. Tak ada pun hampa-hampi buat laporan polis terhadap salah guna kuasa ataupun terhadap rasuah yang dibuat oleh kerajaan hari ini. Tak ada pun dia pernah membongkarkan soal tindakan usaha kerajaan hari ini. Tak ada pun. Duk sembang pembangkang bangkang gila-gila punya dekat luar. Duk buat TikTok lah, duk buat video lah, YouTube lah, segala mak nenek. Duk perburuk kerajaan hari ini. Tapi tak pi buat pun laporan polis. Oh Anwar Ibrahim salah guna kuasa bagi tu bagi ni. Anwar Ibrahim salah guna duit tu sekian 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 sekian. Tak ada. Buktikan kerajaan hari ini rasuah. Buktikan. Sebab apa? Sebab tu lah mereka duk ulang-ulang pasal liwat, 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 liwat. Sebab mereka rasakan liwat tu di dalam bangsa ni kan, eh, bangsa Melayu antara laki dengan laki Oh, uh, tak boleh terima. Tapi kalau laki dengan perempuan, dia pun buat relax-relax kan? lah. Dia pun buat biasa-biasa Kan? Sebab itu masalah peribadi sekarang ni yang rasuah ni lebih teruk daripada segalanya. Rasuah ni sebab dia sehingga duit duit rakyat, duit manusia, duit orang, duit negara. Kan? Kes liwat. Kan? Dia pun tak dapat buktikan empat orang siapa yang benar-benar nampak mahkamah pun walaupun oh, oh dia pun kata, tengok mahkamah pun dia dah jatuhkan hukuman bersalah terhadap Anwar Ibrahim tapi mahkamah pun tak dapat buktikan empat orang saksi Mahadi pun dah keluarkan kenyataan 5 juta dibayar kepada pendakwa raya supaya menjatuhkan hukuman bersalah juga supaya Anwar masuk penjara Mahadi dah cakap dekat dalam sidang media dia bersama dengan dekat Indonesia mereka soal-soal Depa ni kira macam yang hak yang wartawan daripada Indonesia tanya macam mana Anwar Ibrahim. Mahadi cakap Anwar tak ada salah apa pun. Dan Mahadi cakap waktu tertubuhnya parti bersatu waktu mula-mula Mahadi bersama dengan Pakatan Harapan. Tertubuhnya Pakatan Harapan waktu tu. Mahadi sendiri cakap Anwar tak ada salah apa pun. Saja je saya sumbat dia masuk penjara sebab dia lawan saya. Tu ya. Anwar Ibrahim pun cakap kan? Eh? Tak ada ikat jamin bit. Waktu mula-mula dituduh tu tak ada ikat jamin terus sumbat masuk penjara dia. Kalau okay? ikutkan kita kita dituduh apa buat orang ke curi ke rasuah ke apa ke akan ada ikat jamin, akan ada siasatan barulah naik ke mahkamah. Ni Anwar Ibrahim tak dan tak dan dok nak bicarakan apa-apa lagi, terus sumbat masuk penjara dulu. Penjara dulu baru siasat sepatutnya siasat dulu, bicara dulu, pendakwaan dulu, barulah masuk penjara. Tapi Anwar ni berbeza. Sebab apa? Sebab dia lawan Mahathir, dia lawan pemerintah. Kan? Penjara dulu, baru pendakwaan, barulah bicara. Faham tak? Terbalik tak? Jadi sistem terbalik tak? Disebab itulah Anwar Ibrahim ni dia pernah menzali, dia pernah dizalimi. Sebab tu dia takkan menzalimi orang. Kan? Macam mana? Anu, ni, Muhyiddin Yassin boleh dapat DAA dilepaskan dan dibebaskan sebab apa? Eh hey, kalau betul-betul Anwar campur tangan Anwar takkan menyalah takkan lepaskan musuh-musuh dia tapi eh, Muhyiddin dapat empat kes dia digugurkan dan dibebaskan dilepaskan ha, fikir yang tu lah. jadi inilah ni dia balik kepada awal-awal tadi betapa pengecutnya Perikatan Nasional ni nak membahaskan balik kita nampak, mereka salah guna kuasa waktu belamba Tak kira lah, serban di atas kepala, yang, yang kononnya perjuangan Islam lah, itu juai nama Quran, juai nama hadis, juai segala-galanya. Hakikatnya, sakau tu tetap sakau. Sebab tu mereka tak berani berbahas. Sebab tu mereka tak berani berbahas soal yang dikeluarkan oleh Jabatan Audit Negara. Jabatan Audit Negara ni, dia akan pergi setiap negeri, dia akan pergi setiap agensi, dia akan pergi setiap kementerian, dia akan siasat setiap satu sen yang digunakan oleh kementerian-kementerian ataupun kerajaan-kerajaan negeri. Seperti mana yang berlaku dekat Kedah. Duit untuk repair jalan raya, dia pergunakan untuk hak yang bahagian lain. Duit itu sepatutnya fokus kepada jalan raya di dalam negeri. Tapi dia keguna untuk benda lain. Lepas tu dia ingat nanti dia dapat duit, nanti dia dapat ganti balik duit tu. Dalam Jabatan Audit Negara dedahkan kan, negeri kedah, kerajaan kedah, 2022 dah silap guna. Silap buat macam ni, kesalahan macam ni, macam ni, macam ni. Jadi kita cuba apa fikir asni ya. Kan? Di inilah sedikit perkongsian ku, boleh tolong subscribe, like, komen dan share yang takkan maaf. Pak ah. Ha? Assalamualaikum.